Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara dan saudari sekalian, malam ini kita nak cerita sesuatu yang agak panas. Dan sebelum tu kita ajak kawan kita masuk dulu. Mungkin anda dah tunggu tadi. Alhamdulillah, bagi mereka yang ada masalah, malam ini kita akan cerita tentang apa? Tentang orang putih panggil rectal bleeding ataupun najis kita berdarah. Boleh? Sementara tu kita ajak lagi kawan masuk dan kita bagi love kepada mereka yang tadi kawan saya ada seorang dua tu yang dah pergi operation kat Singapura semalam, ada diberitahu insyaAllah beliau selamat. Ada lagi cerita-cerita kat Malaysia yang orang akan pergi operation besok lusa ni, kita tolong bagi love kepada mereka. Kita buat community healing, maksudnya secara satu community kita berdoa, ramai-ramai kita mengucapkan selamat, apa tu, semua sembuh dan cepat, apa tu, semuanya berjalan dengan baik, tidak ada masalah dan tidak ada komplikasi yang cukup apa tu, sengsara lagi nanti. Maklum saja orang yang sakit sampai dah kena operation ni, selalunya mereka dah cukup serius, betul tak? Okay? Anda sekalian yang sudi bersama dengan saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua sekali. Baik, Syarifah, waalaikumsalam. Jory, Lina, Hamida, Linda dan juga Rajmah daripada Instagram dan daripada Facebook. Assalamualaikum, kita bertemu untuk menceritakan tentang rectal bleeding ataupun apa tu, najis kita berdarah ataupun senang cakap berak kita berdarah. Okay? Dan dulu saya pernah cerita tentang buasi, tapi malam ni buasi cuma sebahagian daripadanya. Kita kena tengok lagi apa yang berlaku apabila anda walaupun ada, walaupun secuit darah ataupun satu streak, satu urat darah, anda kena dengar lecture saya malam ni. Mungkin kita boleh bagi apa tu, nasihat atau pendapat. Semoga anda boleh selamat dari sudut peringkat awal lagi. Kalau peringkat tu dah advance tu, agak bahaya juga. Betul? Baik, semua tak ada masalah malam ni. Line clear? Alright. Azwin, Siti Juan, Fuad, let's go. Nurina, kita sedia. Mus Hayati, okay, bismillahirrahmanirrahim. Berak berdarah selalunya boleh dibahagikan kepada dua. Satu dinamakan upper level, nombor dua dipanggil lower level ataupun upper GIT ataupun lower GIT. Kita ambil sebahagian daripada anda dah faham kat mana ada duodenum. Selepas stomach kita, okay, selepas stomach dipanggilkan duodenum. Atas pada duodenum ni semuanya di upper GIT. Bawah pada duodenum ni ataupun lepas daripada duodenum ni dipanggil lower GIT. Di apa-apa berlakunya perdarahan di atas daripada duodenum ni, kita kena dengar. Walaupun dia tidak melibatkan sangat, kadang-kadang dia tak nampak langsung apa tu najis warna merah nanti, tapi dia juga ada kesannya daripada perdarahan yang berlaku bermula daripada esophagus lagi. Mulut kita sampai ke esophagus. Esophagus ni, okey. Kalau ada apa-apa berlaku perdarahan di situ, sama ada melalui masalah apa tu, terguris melalui ada luka-luka di bahagian stomach seperti stomach ulcer ataupun peptic ulcer, tahu ulcer kan, yang orang ada gastrik, orang ada GERD lalu lama batuk sampaikan terluka, sampai boleh berdarah, dan batuk-batuk pun boleh berdarah dan kadang-kadang muntah sampai pun muntah darah. Yang itu dipanggil upper GIT. Tapi malam ni kita nak fokus kepada lower GIT. Cuma saya cerita kenapa stomach dan esophagus tadi juga memainkan peranan, sebab ramai orang tak sedar nanti kalau dia tengok-tengok nanti, kalau atas daripada duodenum ni bila darah tu dah tak keluar kat mulut, tak muntah dan sebagainya, dia boleh turun ke bahagian apa tu, dubur kita. Bila dia keluar masa kita buang yang besar nanti, dia tidak warna merah. Atas dia apa tu, kawasan yang saya kata apa GIT semua tu, kalau dia sampai ke bawah dia dah bertukar warna, dia dah oxidize. Asal usul dia merah betul, kalau you muntah memang merah menyala, tapi bila turun ke bawah dia dah jadi hitam sebab
dalam dia proses perjalanan dia nak turun daripada duodenum, jejunum, ileum semua tu kan. Anda tahu kan, lepas tu dia nak pergi ke semua intestine tu dah berapa puluh kaki dah panjangnya. Bila sampai kat bahagian rectum, disimpan pula kat situ lagi. Bila keluar, kadang-kadang kita tu apa tu simpan lama juga. Ada yang constipate lagi. Oh, nak hujan malam ni, guruh kuat belakang saya. Okey, kita cuba habiskan dulu, okey? Jangan risau. Kalau habis-habis sangat, saya tutup tingkap nanti. Anda sekalian, apa yang saya nak cakap tadi, yang penting ialah daripada duodenum ke bawah. Siapa-siapa yang ada masalah perdarahan yang berlaku selalunya di sebelah kanan perut you, cuba you pegang belah kanan. Kalau you tengok saya ni, dia reverse, okey? Sebab kamera ni reverse. Tapi you pegang perut you yang belah kanan. Okey, belah kanan tu. Okey, maksudnya bawah daripada abdomen you belah kanan, start daripada apa tu jejunum ataupun maksudnya small intestine yang bawah pada jejunum tu sampaikan kolon. Kolon tu dia naik macam tu, lepas tu dia turun macam tu, lepas tu dia pergi ke bawah. Itu yang sebelah kiri. Yang sebelah kanan selalunya bila perdarahan boleh menyebabkan darah you jadi hitam juga. Okay, macam perdarahan berlaku dalam perut you. Tapi bila dia dah sampai kawasan tengah macam ni, yang panggil transverse colon ni, okay, lepas tu dia turun ke bawah, dia naik, dia pergi macam tu, dia turun ke bawah. Okay, kalau you tengok saya, daripada pandangan you sekarang, dia macam tu, macam tu, macam tu, ke kiri you. Kiri tu kalau berdarah apa-apa berlaku kat situ, selalu cerah. Paling-paling kurang pun dia jadi warna apa, merah-merah gelap, tapi tetap merah. Yang jadi merah gelap macam macam kopi tu, okey, yang tu dah sebelah kanan. Bahagian kolon yang masih lagi ascending, yang naik ke atas tu. Faham tu? Tapi itu bukan masalah you. Masalah you sekarang, you boleh tahu tak? You boleh nampak tak? Kalau yang merah betul ataupun nampak sikit streak pun, itu you boleh nampak. Yang risau yang you tak nampak langsung. Ini saya nak cerita. So kalau saya tunjuk gambar sedikit, anda tengok betul. Okey, gambar ni boleh nampak tak? Oh, ni terbaliklah gambar ni. Boleh nampak eh? Saya ceritalah sebab kamera ni terbalik. Tak apa, you buat macam you faham apa saya tulis kat sini, okey? Okey, kat sini, okey, ni you punya kolon yang dah nak turun ke bawah sampai kat you punya rectum ni, faham tak? Okey. Kalau macam tu, anda tengok kat sini, yang sini ada beberapa perkara yang you harus betul-betul perhatikan. Ini antara penyebab utama kenapa berlakunya perdarahan. Okey, yang paling common sekali daripada bawah kita main kat sini. Okey, ni dia panggil hemorrhoids. Hemorrhoids ni yang di luar, dia panggil external hemorrhoid, buasir daripada luar. Ni buasir daripada dalam. Okey, dua ni merupakan apa tu punca utama kenapa kita boleh berak berdarah. Okey. Satu lagi yang dinamakan fistula. Fistula ni daripada rectum kita, dia disebabkan oleh infection, dia boleh buat satu tunnel macam tu. Okey. Macam satu lorong pula. Okey. Dia boleh keluar kat bahagian kulit di dubur kita tu, kat sini pun boleh berdarah juga. Okey, ini selalunya sakit ni, okey. Dan ini satu lagi ialah di dalam lapisan you punya rectum pun dia boleh ada inflammation. Yang sini pun boleh terguris dan boleh berdarah. Satu lagi dia ada dipanggil fissure. Fissure ni macam ada cut, ada macam orang iris pula kat situ. Tapi bukan ada pisau apa-apa, disebabkan oleh masalah lapisan tu dah terguris, maka ini pun boleh berdarah, dipanggil fissure. Tak apa, yang penting rectum kita ni, semua ni rectum. Dalam rectum tu juga boleh ada dipanggil polyp. Tahu polyp? Polyp ni macam buah grapes lah, okay? Boleh nampak ni, okay, macam grape, Irishana, Sumishua, okay. Dia boleh berdarah. Dan di atas sekali tu anda boleh tengok orang panggil apa, macam ada colitis. Colitis ni kolon kita boleh inflame disebabkan oleh masalah infection oleh bakteria ataupun virus. Tapi yang penting sekali, ramai orang tak tahu, di dalam tu dia boleh keluar macam apa dia panggil diverticular. Diverticular tu dia macam boleh keluar satu pouch, satu macam apa tu, macam orang panggil apa, dia tercungkil keluar kat satu kat situ. Yang ni pun boleh menyebabkan darah. Tapi malam ni saya letak last kali, kalau you tengok kat situ, ni dia panggil apa? Colon cancer, okay? Ataupun setengah orang kata colorectal cancer. Dia boleh berlaku kawasan kolon dan rectum ni. Itu dia panggil colorectal cancer.
Boleh faham tak? Boleh faham ni semua? Okey. Jadi semua ni asal menyebabkan kita mendapat perdarahan di dalam najis kita. Okey. Semua dah faham tu? Baik. Nur Hasanah, Norita Ibrahim. Kalau you ada masalah macam ni, kita nak cerita sekarang macam mana dan apa you nak buat. Nombor satu, kalau boleh yang dah betul nampak darah keluar dalam najis tu, tak ada masalah. Tapi kalau you nak pergi jumpa doktor, kalau siapa pandai dengar lecture ni sekarang, you ambil sampel najis you awal-awal lagi. Okay? Sebab apa? Kalau banyak darah, you ambil ni lah, gambar cukup. Tapi kalau you tak pasti, you nampak macam sekejap ada, siap tak ada, pagi buang air besar ada, kalau petang kadang tak ada, besok ada balik, you ambil apa tu stool tu. Nanti kalau doktor kata besok awak kena buat sampel kat saya, saya nak check betul ke ada darah, padahal you dah bawa sampel you kat lab di hospital atau di klinik. Cantik. Alright, jadi cepat kerja you nak tahu. Sebab kalau ada darah nanti, doktor akan seterusnya buat apa yang dipanggilkan scope. Tahu scope tak? Maksud saya scope ni kalau orang lelaki pun kena check juga, sebab ada masalah prostate dan sebagainya kan. Itu orang lelaki kan. Dia orang boleh periksa melalui scope ataupun melalui periksaan jari dulu. Kalau dia rasa macam ada masalah, apa tu, dah scan pun ada masalah kanser prostate semua tu lain cerita. Tapi kebanyakannya orang, dia bila scope dia tak nampak apa. Bila naik atas lagi baru dia nampak macam saya cerita tadi, ada polyps dan sebagainya. Kan saya cerita tadi kan, naik ke sini tak nampak, tak pun tak apa, kadang-kadang dia jumpa ni polyps ni, faham tak? Naik lagi tak nampak apa, rupanya nampak kat atas sana tu ada satu diverticulum, ataupun satu lagi dia punya permukaan tu very suspicious dan nampak ketumbuhannya agak apa tu, gerun juga tengok nanti. Dan selalunya doktor ambil apa? Biopsi. Faham tu? Okey, bila ambil biopsi nanti dihantar di lab, dia dapat tahu. Jadi setiap satu daripada masalah-masalah ni boleh. Anda dah pernah dengar lecture saya tentang buasir. Kalau siapa yang dah miss, tolong check balik. Tengok kat YouTube pun saya dah edit sikit. Namanya ialah buasir. Apa nak buat, apa nak makan dan sebagainya. Boleh? Okey, Ana. Topik pada malam ini ialah perdarahan dalam najis. Betul? Okey, siapa yang pernah buang, takkan you nak cerita kot buang yang besar ada darah kan? Tapi tak apa, kita kawan-kawan ni kita cerita je. Sebab apa? 1/3 daripada kita. Saya ingatkan kebanyakan di dunia ni 1/4 orang yang atas pada umur 40 dah mula ada masalah apa tu, buang air besar berdarah. Cuma masalah zaman moden ni, orang dewasa yang baru graduate dan sebagainya, kalau dia terlalu stres dan dia selalu makan tak jaga dan selalu constipate. Tahu apa constipate tak? Dia selalu apa tu sembelit, memang boleh kena apa tu masalah berak berdarah ni. Jadi buang air besar berdarah tidak semestinya benda yang you perlu sampai risau sangat, tapi you kena cepat buat keputusan. Kena cepat pergi check apa yang sedang berlaku. Sebab apa? Kalau orang dewasa atas pada 40-50, you kena fikir benda pelik-pelik lah kan. Minta maaf kalau saya cakap ni nanti you jadi risau tak boleh tidur pula malam ni. Tapi lebih baiklah you tahu kan, kita sama ada kita nak tahu sama ada dia cuma buasir ataupun ada infection, ataupun setengah orang kata kat atas-atas sana tu sampai kat stomach pun dia kadang-kadang boleh turun. Namanya apa? H. pylori. Tahu pylori? Pylori tu namanya bakteria yang selalu menyebabkan orang kena masalah GERD, masalah memulas-mulas perut, muntah-muntah ataupun batuk-batuk tu kan, yang kelat mulut tu. GERD ni kadang-kadang apa tu? GERD pula dah. Apa tu? Pylori ni selalunya menjadi. Dan ujung-ujung sekali, ramai orang kadang-kadang banyak ambil ubat. Anda kena tahu tak, salah satu daripada apa tu kesan sampingan perubatan moden, you kena ambil lah. Tapi you kena tahu, kalau ada sedikit perdarahan ataupun ada blood dalam stool you, dan you tengah makan ubat dan mulut tu bertukar warna, lidah pun tukar warna, berarti you punya bakteria semua dah bertukar dalam you punya gut tu, dalam you punya apa, usus-usus sampaikan rektum, kolon semua. Bila kita makan antibiotik yang kuat sangat dan terlalu banyak kali makan tu tak baik, makan tukar lagi, lama-lama kelemahan bukan saja bakteria yang apa tu
jahat saja yang dibunuh, tapi bakteria baik pun dibunuh. Itu yang dapat sampai diarrhea, sampai cirit-birit, kan? Dan kadang-kadang ada darah kat situ. Kenapa? Sebab bakteria jahat dah mula mengganggu line anda, dan line anda jadi sensitif. Dan bila masalah you cirit ataupun kadang-kadang constipate balik, maka kat situ akan jadi terguris dan berdarah. Okey, itu disebabkan oleh masalah perubatan antibiotik. Boleh faham? Okey. Baik, sekarang tiba masanya saya cerita pula apa you nak buat. Setelah you pergi jumpa doktor, dan selalunya doktor kalau tengok you cuma ada kat luar dah boleh nampak dengan pakai proktoskop. Proktoskop tu dia cuma check bahagian bawah dubur you sampai lebih kurang kat you punya rectum, dia nampak kalau tak ada apa? Ada, saya kata apa tadi, buasir. Cerita buasir lebih mudah kita uruskan dan tidak begitu menakutkan. Dengan syarat you betulkan balik diet you nanti supaya dia tak kena balik. Boleh faham tak? Kan doktor boleh tembak, boleh ikat dia, boleh bubuh apa tu krioterapi yang sejuk tu, ataupun dia operate je sekejap je, benda tu boleh baik. Yang saya nak tegaskan kat sini ialah jangan sampai kita lupa kepada masalah kolon ataupun apa tu colorectal cancer. Sebab apa? Kalau kita kenal pasti awal, kolon cancer yang terbaik dari semua-semua cancer untuk mendapat apa tu kesembuhan. Dia paling, orang kata apa, ada chance lebih daripada cancer-cancer lain. Boleh faham eh? Kolon cancer. So lebih baik you jumpa stage 1 atau stage 2 lebih awal. Okey, macam mana? Caranya ialah doktor sendiri akan buat biopsi, dia hantar lab, dia kata okey clear, ni cuma ada infection atau ni cuma ada masalah polyps atau ni masalah diverticulitis, semua-semua tu serah pada pakar, dan pakar tu akan bagi tahu okey cuma sama ada kita bagi makan ubat saja atau scan. Okey. Kalau nak kena operate sedikit, dia operate masa tu juga. Kalau dia dah suruh sign awal-awal lagi, tahu tak? Baik. Orang yang suka makan ubat painkiller pun berhati-hati. Ubat seperti ni kan, apa tu, Simflex lah, Voltaren lah, Acoxia kan. Pernah dengar tak orang makan Acoxia sampai berdarah-darah dia punya apa tu buang air besarnya. Faham tak? Sebab apa? Dia kasar dan dia boleh menyebabkan perdarahan berlaku, ulcer berlaku di dalam lapisan stomach dan juga kolon. Selalunya di sebelah atas lah sana kan, tapi sebabkan dia sampai cair, sampai cirit, sakit dan sebagainya, you boleh berdarah dengan ubat-ubat painkiller. Satu lagi, orang yang makan banyak apa tu dah lama makan blood thinner. Tahu blood thinner? Pencair darah. Mereka juga senang mendapat apa masalah yang boleh sampai berdarah nanti. Jadi sekarang kita kena tahu apa nak buat selepas doktor dah bagi tahu semua. Doktor kata kalau dah serius, kita kena buat, kita akan buat follow up, buat MRI lah, check ada tempat lain juga kalau dia suspect cancer lah. Tapi kalau buat biopsi pun clear, X-ray pun tak ada apa, buat apa tu scan pun tak ada apa-apa, tiba masanya kena betulkan. Kalau ada lagi sikit-sikit perdarahan dan mungkin seminggu sekali ataupun sebulan 2-3 kali ataupun masih makan pedas saja, maka you kena jaga macam mana nak betulkan lining dan cara you buang air besar, maksudnya you punya karakter tu, najis you tu supaya dia lembut dan dia mesti ikut dia punya apa tu size dan sebagainya, dan tidak ada perubahan yang berlaku dalam bentuk berat badan you kan, ataupun you punya selera makan kan. Kalau kita ada cancer, selalunya berat badan kita turun, lepas tu kita ada apa tu selera makan kita terganggu, dan cara kita buang air besar pun kalau dulu sehari dua kali, kadang-kadang sekali dua itu normal, sekarang ni kadang-kadang sampai 4-5 kali jadi, ataupun kita 2-3 hari pula sembelit. Ini pertukaran apa tu karakter ataupun habit tabiat you buang air besar, campur pula dengan merasa badan you lemah dan sebagainya, dan pula kadang-kadang tak nampak merah langsung tapi you tengok blood pressure you rendah sangat, bawah daripada 160 kan. Selalunya kita 110, 120, bawah 80, bawah 70 kan. Suddenly you tengok-tengok 95 ataupun 96, bawah 50. Yang tu you kena hati-hati. Jangan sampai orang kata muka dah pucat semua kan. Yang tu maksudnya you dah berdarah lama tapi berdarahnya di peringkat atas. Bila dia sampai bawah, dia tukar warna, you nampak macam najis you gelap dan tak perasan pula yang hitam-hitam semua ni sebenarnya itulah adalah darah.
Okay, Camar Putih baru join. Thank you very much, Zaleha. Siapa kat sana? Sumi Chua lagi sekali. Ijovan, Ersiana. Okay, let's go. Rania, Murhaimin. Okay, yang penting yang you kena tahu ialah kalau doktor kata clear semua, tapi ada sikit-sikit streak dan dia kata kita tengok dulu, kan kadang-kadang doktor kata, doktor pun dia cermat juga, dia takkan nak potong terus, takkan nak just apa tu ambil-ambil biopsi for no reason kan, dia mesti suspect dulu. Tapi jadi sementara tu kadang-kadang nak tunggu appointment you lambat sebagainya, you test dulu. Kalau you buat apa yang saya kata ni dan you punya darah hilang atau dah tak seserius dan lama-kelamaan dia dah hilang terus, you tak perlu risau lagi dah. Itu berarti ada sesuatu yang ada sudut vitamin atau mineral dalam badan you pun deficient, menyebabkan kadang-kadang you terlalu sensitif kepada semudah kalau constipate saja, kalau sembelit je dah boleh berdarah. Nombor satu yang paling penting you kena check ialah you punya air dalam badan you. Saya tak, sebab dia punya darah always water. Take salt first, garam atas lidah dan buat apa tu 500 ml, 4 kali atau 5 kali you hafal dia, ulang, garam air, garam air, lepas tu you tengok najis you, tengok air kencing tu semua cantik, dan lepas 2-3 hari, you punya darah pun mula berhenti, berarti you tidak ada masalah besar, you cuma ada masalah tak cukup air dan body you kekeringan. When you are dehydrated, you can easily, orang kata apa, jadi apa tu senang berlaku perdarahan melalui lining ni. Nombor dua, memang terkenal orang yang ada masalah apa tu bleeding in the stools ni, dia selalu digalakkan ambil fiber atau fiber serat. Jadi betul lah kalau kita ikut D&D diet, tak payah you nak pening kepala lagi dah. Yang paginya buah, petangnya sayur, salads, termasuk kita biji-biji rin kan, malam tu kita puasa, lepas tu air mencukupi, semua ni dah cover dari segi air, dari segi serat, dari segi vitamin dan mineral. Terutama sekali daripada sayur-sayuran tu, dia banyak antioksidan, dia banyak anti-inflammation. Dan of course kalau you tambah sekarang apa yang dinamakan, pernah dengar tak chia seed? Ataupun siapa yang tak cukup duit ataupun tak sempat beli chia seed, you cari biji selasih je ke kampung-kampung banyak, you rendam, you minum, amalkan minum apa tu minuman apa tu air selasih, very good. Okey, tak payah bergula, okey, gula susu dengan apa saya kata, gula susu dengan daging out, okey, sekurang-kurangnya semasa you tengah bung lagi. Apa yang bagus, kalau nak beli vitamin, you pergi kat farmasi, saya bagi tahu sekarang, okay, ambil B5, B5 pantothenic acid. Pantothenic acid ni terkenal untuk menjaga lining orang yang ada masalah buang air besar berdarah, okay, dia senang orang panggil macam menampal balik, dia macam apa, licinkan kawasan-kawasan yang terganggu ataupun luka, faham? Okay, pantothenic acid B5. Seterusnya dengar, minum air atau aloe vera, pernah dengar aloe vera, boleh buat sendiri pun, okey, jus tu you ambil isi yang dalam yang transparent putih-putih tu kan, lepas tu you blendkan dia dengan air sedikit, lepas tu nak masuk apa kurma ke apa-apa, no problem, nak bagi manis sikit ke apa-apa, you blend betul-betul, you buat jus aloe vera. Okey, lagi satu dia panggil flaxseed oil. Pernah dengar flaxseed oil kan? Be careful when you buy flaxseed oil. Selalunya dia mesti dalam botol hitam. Flaxseed oil very sensitive kepada matahari ataupun cahaya. Okay, so jangan nak simpan lama-lama sangat kalau you dah buka botol apa tu flaxseed oil. Boleh? Okay, sikit lagi. Fatimah, Muhammad Azrun, Surina. Kita nak cerita tentang kalau you sudi, panggil Arabic gum. Pernah dengar Arabic gum kan? Buah, sayur-sayuran, tak perlu Arabic gum semua ni. Tapi siapa yang malas, dia bancuh sekali pagi dan sekali malam, jadikan sebagai prebiotik ataupun setengah orang kata probiotik. Tak payah nak beli yang mahal-mahal, yang import daripada Japan, daripada Korea semua tu, yang tu sampai beratus-ratus ringgit, tak payah. Lepas tu nak bubulan peti ais juga, bakteria-bakteria ni tak perlu. You cuma ambil makan penuh serat, buah-buahan, sayuran banyak, cukup, okay?
Tapi kalau ada duit sikit lagi beli apa tu Arabic gum boleh. Ada satu dua minyak yang you boleh guna pakai. Satu namanya burgundy oil, burgundy. Burgundy oil kalau kawasan yang sakit di bawah dubur tu, kalau memang dah confirm ada dan ada fissure, fissure tu maksudnya dah berlubang-lubang, kawasan tu ada apa? Ada infection dan boleh berdarah. Yang tu pakai burgundy oil you sapu. Lagi satu you boleh buat teh, yang ni minum eh, teh ginger dengan clove. Clove tu apa? Clove tu bunga cengkeh. Okey, bunga cengkeh you lumatkan dia dengan ginger, you buat teh minum. Ada satu lagi saya suka recommend ialah turmeric. Kali ni turmeric mainkan peranan sebab dia anti-inflammation. Turmeric tu kunyit. Seperti biasa kunyit mesti campur dengan apa? Black pepper. Saya kata dulu berapa? Satu black pepper, lima turmeric. Dia punya kadar dia. Kalau 1 gram, you ambil black pepper, 5 gram apa tu turmeric. Boleh ingat semua? Ya? Yeah? Tolong copy untuk Mazman. Okey, Mas Muda, anda daripada Instagram, you most welcome to join me sebab saya pun baru berjenak dengan Instagram. Tapi untuk orang Facebook, you know that we have to help a lot of people yang tengah kadang-kadang miss pun program kita ni. Walau bagaimanapun, saya nak bagi beberapa lagi yang boleh kita amalkan. You tunggu dulu, kita tengok apa nak buat. Kalau dia clear, tunggu appointment kita lagi sebulan. You jangan tunggu lama-lama. You amalkan ada satu lagi dia panggil garlic tea. Buat apa tu, garlic ni, buat bawang putih punya apa tu tea. Nak campur ginger dengan bawang putih pun boleh. Okey, halia dengan bawang putih pun boleh. Itu dia panggil slippery M. Kalau you pergi kedai-kedai organik, kalau dia jual slippery M, okey, you ambil slippery M ni, dia punya ekstrak tu, you buat minuman dia. Satu lagi, kalau ada jual licorice root, akar licorice. Licorice ni memang terkenal. You nanti balik, you rebus dia, you minum air licorice ni, dia pun boleh apa tu cepat-cepat menutup apa tu yang perdarahan ni. Kalau orang kampung memang dia suruh ambil ikan haruan, tapi tak tahulah kat mana yang ambil ikan haruan sekarang ni kan. Tapi bagi saya susah-susah sangat, ada banyak yang saya bagi pilihan. Satu lagi sea salt pun boleh, apa tu, minum air garam. Kan kita selalu amalkan tadi, kalau dah calik dua minum, tapi ni garam ni pula dalam air panas, sip dia macam bila batuk kan, saya suruh minum air garam, macam tu juga dengan syarat garam bukit. Okey, ada kan Celtic salt, sea salt, Himalayan salt ataupun RX salt boleh dipakai. Ujung-ujung sikit ada lagi yang paling rupanya apple. An apple a day keeps the doctor away. Rupanya ini masanya kita guna apple, terkenal untuk sebab dia ada apa tu, dia ada pectin, dia ada amylopectin semua, masanya luka dan sebagainya, terkenal apple ni memang. Selain lah kan, siapa yang boleh tengok dalam apa tu internet, you boleh beli D3, vitamin D3. Sebenarnya D3 ni harus datang daripada matahari, tapi ramai orang malas, so saya terpaksa recommend juga sendiri D3 saya, sebab D3 orang tak cukup kualiti yang betul dan dos dia tak betul. Okay, you kena ambil minimum lebih kurang antara 3 hingga 5,000 international unit sehari. Yang ada jual kat pasaran tu kadang-kadang 500 je. Okay, jadi tak cukup, orang tak tahu tu semua. So saya ulang lagi sekali, minimum 5,000 international unit. Okay, tapi yang penting secara natural iaitu di bawah. Dan saya dah kata tak payah tunggu pukul 2 atau 1 tengah hari, masih diguna pakai, boleh diguna pakai. Okay, Farida Hanim, jari lu lagi sekali, apple betul. Okay, apa dengan turmeric, 1:5 ratio betul. Dan saya ingin tutup cerita dengan coconut water. It's very important that you main
main pula. You minum air coconut bila you bermasalah. Biar banyak hydration, dah boring sangat nak minum air kosong dengan garam tu, you sekarang ambil air kelapa. Kalau air kelapa, tak payah letak garam atau lidah lagi, okey? Hanya sekali boleh. Yang paling bagus kalau you ada masalah yang tengah kritikal, yang berdarah ni, ambil kelapa dan isi yang macam hingus tu. Kalau you tanya orang Chinese, dia akan pergi beli kat kedai-kedai ni, dia minta, okey, kasih saya yang itu lembik punya isi ya. Dia tak suka yang keras-keras. Sebab dia air aloe vera juga. Dia lembut, dia melawaskan. Dia cool down tempat-tempat yang panas. Okey. Dan ingat, colorectal cancer tu bukan begitu. Semua orang berdarah ni bukan semuanya colorectal cancer. Dia mungkin 1 per 1,000 ke 1 per 100 ke, tapi you kena check dahulu. Okay. Bergantung kepada umur, peringkat makanan apa, you dah banyak stres ke. Oh, by the way, tersebut perkataan stres, saya tulis perkataan besar, saya tulis kat tu, stres merupakan punca utama. Kata tadi tentang constipate lah, makan tak betul ke, air kering tak kering ke, akan menyebabkan apa tu, kita boleh buang air besar sampai berdarah sekalipun. Sebab rupa-rupanya stres ni dia banyak haru biru, dia jadikan kita punya bloodline tak cukup, apa tu, jadi iskemia. Tahu iskemia maksudnya, bila dia menguncup, bila stres tu, badan kita tu selalu marah, berpeluh, merah muka semua. Di bahagian intestin kita ni tak dijaga rapi, maka oksigen kurang. Bila oksigen kurang, dia jadi iskemia. Iskemia tu senang dapat luka dan infection. Kenapa? Tak cukup oksigen. Ajar untuk menenangkan jiwa, you banyak selamat daripada orang biasa. Boleh saya tutup tak satu cerita tentang tadi kan saya suruh makan apa, flaxseed oil. Rupanya saya lupa ada lagi oil yang bagus yang berdarah ni, oil yang terkenal juga VCO, virgin coconut oil. Dan yang paling saya minat ialah kita ambil omega 3 daripada sacha inchi oil. You pernah dengar kan RX inchi oil? Tuhan bagi rezeki macam-macam dengan daripada biji-biji ini. Jadi minyak-minyak ikan semua jangan makan, masuk dalam badan nanti, nanti baik-baik kita tak kena kanser ataupun tak kena masalah-masalah yang serius, kita ada masalah lain pula nanti. Boleh? Okey, Maizatul, kita dah habis Sharifah. Kita ingin tutup dengan sesiapa yang banyak sangat stres tu, always tengok balik lecture ni stres secara mudah dan secara efektif. Kita tidak mau emosional mengatakan semua orang stres boleh hilang macam tu saja. Stres memang susah nak dihandle, terutama sekali bagi mereka yang tengah menanggung. Saya amat faham. Tapi mau juga diberi inspirasi dan motivasi supaya anda tu faham yang setiap sesuatu yang berlaku tu mesti ada sebabnya. Dan Tuhan kadang-kadang suka sangat, dah dijadikan manusia, telah bertulis pun dalam Quran mengatakan kamu sentiasa akan diduga. Dan kalau anda tengah diduga dengan buang air besar berdarah ni, ambilkannya sebagai satu cabaran untuk kita mencari jawapan sambil kita berdoa. Jadi sambil kita berdoa sekarang, kita share. Boleh kita share, kita mendoakan bagi mereka yang ada masalah berdarah. Kita doakan anda sihat walafiat. Saya tahu macam mana risaunya you. Saya tahu macam mana sampai kadang-kadang you nak buat kerja harian pun dah terganggu. Faham tak? Toilet mesti risau kan? Nak pergi toilet mesti kata, Allah, you know, I don't know whether it's still there or not. I understand. Okay? Tapi understand saja tak cukup. Saya dah juga bagi jalan. Anda kena buat step by step. Apapun, jumpa doktor dulu. Ini kita tak boleh main dengan kalau dia bukan kanser, tak apa. You boleh betulkan semua keadaan ni dengan cara natural saja. Tapi kanser tu kadang-kadang kalau dia terlalu dah sampai bocor semua tu, dah berdarah sampai bawah daripada hemoglobin bawah pada 8, you dah nak kena ambil IV drip, kena transfusion. Ini kerja-kerja doktor. Kita tak boleh main dalam tangan sendiri, faham tak? Lepas doktor dah beres semua, kita take over, yang tu kita go secara natural. Baru betul. Faham?
Yang lain yang masih sehat walafiat yang cuba mendengar lecture saya, cuba ambil nasihat ni supaya sebelum you kena ni, balik tengok makanan you yang paling penting ialah air dan juga serat diet. Yang kalau siapa yang ingin nak tahu lebih lanjut, sila tengok website saya, sebab kita ada dalam program VIP tu penuh program-program yang 2-3 jam tu you boleh belajar. Saya sentiasa cuba bagi terbaik. Semoga anda dapat manfaat, dan bila anda dapat manfaat, anda boleh beramal. Saya tumpang sekaki lah dengan kalau kita sama-sama dapat pahala pasalannya, betul tak? Cukup dulu malam ni, saudara-saudari sekalian. Semoga anda puas mendengar, dan kalau apa-apa boleh PM saya. Mungkin saya tak dapat jawab semua, tapi kalau anda PM pun jangan sampai merepek tau, okay? Jangan tanya benda-benda yang out of the world, faham tak? Maksudnya contoh, saya selalu dapat kes-kes yang saya kalau boleh nak cerita kat you. Jangan suruh saya diagnose you online, kan? Kata, doktor, saya ada pening kepala dan kebas kaki. Apa dia, doktor? Cuba bagi pencerahan. Saya nak cerah macam mana. Selap sentiasa kalau you cuma kata pening kepala, lepas tu sakit kaki, kebas kaki. No, kita kena tahu berapa lama semua tu. Jadi kalau nak cerita panjang-panjang, saya dah bagi klinik. Kalau tidak, you cuma tanya yang agak-agak yang masuk akal, okay? Kalau you tak tahu apa nak tanya, cuba tengok dulu. Saya ingin tahu selalunya, mesti you dah jumpa doktor sebelum you tanya I. Betul tak? Tak boleh you tak jumpa doktor terus tanya saya. Oh, macam tu dahsyat lah, kan? Kalau sehari saya kena jawab 1,000. Ingat-ingat susah nak panjang umur ni kalau macam tu, betul tak? Sakit kepala juga, tapi saya cuba sebaik mungkin memberi topik-topik yang panas. Jadi you dengar balik lecture saya. Kadang-kadang saya dah buat 2-3 kali dah belakang. Kalau you dah belakang, kan? Dan YouTube senang je, Dr. Nordin Darus, you type dan you tanya kat situ. Katakan nak tahu tentang ataupun nak tahu tentang buasir, atau nak tahu tentang eczema, nak tahu tentang psikosis, ataupun insyaAllah ada 100 lebih, dekat 200 punya lecture saya buat, mesti terkena topik tu. Ada lagi yang saya belum buat. Saya belum buat tentang sawan, saya belum buat tentang masalah gugur rambut, masalah ataupun masalah-masalah seperti apa tu, setengah orang minta suruh cerita tentang kutil. Kutil ni dia suruh saya cerita. Boleh, tapi saya cari topik-topik yang panas dulu. Boleh tak? Okay? Saya harap you faham. Semua orang sakit. Kita type, kata I love all of us, sama-sama kita, dengan cara memberi dan like, dan paling penting you share. Semoga komuniti kita lebih ramai, dan setiap seorang sampaikan Al-Fatihah. Yang berminat dengan program yang semacam ini dan nak tahu lebih lanjut pula tu, tapi tak ada masa, anda sibuk lah katakan, kan? So yang penting ialah senang je. Saya dah buat program online namanya VIP Well for Life Program. So apa you kena buat? You layari drnordindarus.com. Kat situ dia beri apa tu keterangan lanjut. Tapi yang penting dalam tu ada apa? Dia ada 12 bulan punya program. Setiap bulan saya akan hantar pada you. You buka je pakai password you tu. You akan dapat satu yang program yang full seminar. Macam 1.5 jam. Seolah macam you datang seminar saya lah, kan? Tapi you duduk kat rumah je. Kat mana saja pun tak apa. Dan 4 lagi dalam bulan yang sama tu, 4 program yang video pendek-pendek ni, 15, 16, 17 minit ni, saya bagi topiknya daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Dan program setiap bulan pun dia akan cover seolah-olah macam you nak tahu tentang masalah otak, masalah mata, apa tu, sakit-sakit tiroid, macam mana nak sembuh daripada asma, orang yang buncit, orang yang sembelit, orang yang sakit arthritis, gout, dan sehingga kan yang serius seperti psoriasis, SLE, dan juga apa tu, masalah-masalah mental pun saya akan cerita. Dan yang paling penting ialah masalah kanser, diabetes, high blood pressure dan penyakit jantung. So you jangan risau, cuma tap in to drnordindarus.com, minta dan tengok kat situ sendiri explanation tentang Well for Life VIP, Well for Life program. Saya jumpa anda di puncak kesihatan yang terbaik.